Waktunya Rubial Panda. Rubial Legda saya di panah kiri rai. Bagus kelar dia kedua. Dego sekarang ya gila. Ya ada balon rupiah panda hari. Allah jadi mau lagi apa di mana ada keranda puluhan. Oke. Tiga rupiah panda. Yeah boy. Yang istar lah mana di bonda. Mari yang bubble di bonda. Ayo sini. Ada dah kan? Pasti ini bawa kita lagi. Lihat kita. Udah gitu. Burger kira mata pernah meow. Mata pernah. Mata. Escort him pernah burger kira. Nice. Apa ini burger tawar ke video kebelakangan tambah. Kita talap pagi ti. Bubble tea ini kan aku ya. Buat kira kasih anda berapa? Eba. Bubble tea kunati abhi kitna abhi milo milo fanda cricket se milo se 1000 se kisi hai sabhi gatta bubble tea isna pe 15 rupaye 1050 kyu rahi bubble tea ke pilang da tina rupaye 3500 yang game kan? Bubble tea kita temu ke? Sabi jadi na koin dah ya? Abi, kami game kita try kerja. Ibarat, one time itu re. Ada apa itu poli hati? Ek beti lasta ini. Emotional, damn it. Ega ber. Okay. Mee gun tu ni mana semua kan? Mee order gun ni ya, mee ni plastik gun ni, mee order ni ya. Okay, mee ni mee dekat mana steel lagi, kalau mee dekat mana mee mee ni mana orang pergi fokus ke last dia ni tu. Mee tu 1500 dirham, ada 2000 ni. Islam bubble TV gua, terus tapi video buat tak? Video buat terus ni beri dia. Video buat ni, bandar. Yang gua, beri dua minit ni, asal ada. Dah bawa try kira, aduh, mereka bawa kat dini dini. Abi dah monari kandu orang. Tak lupa kat sini. Kami ini tinggal juga, jus sorga.
මේකට මේ කීයක් හම් වෙනවද ලොලිපොප් එකට 63 chicken lollipops සාල බලමු මේ රස කොහොමද කියලා first time තමයි ගන්න හැද So that was a f***ing lie. What did you bang yesterday? Sab kya me dalap bagan diye ke chicken lollipop. Chicken dhan da yanne. Uda pulwa mata be. Chicken dhan da yanne. Mam piti patte yano. පන්දහට පන්දාස් අපි ලොකු දෙයක් කරා. අයි ෆොටෝ ගන්නයි. එහෙනම් ගයිස් අද වීඩියෝ එක මෙතනින් ඉවරයි. තවත් අලුත් වීඩියෝ එකකින් ඉස්සරහට හම්බෙමු. I stay steady token cause I